Hello doktor. Sebenarnya diorang ni nak cakap face to face. Tapi sebab malu, saya tolong rakamkan. Saya nak berterima kasih atas semua yang telah doktor ajarkan kepada kami. Lepas tu untuk beautiful memories masa dolls. Dan semoga berjaya di Perlis. Fighting! Hai Dr. Asia. Take care dekat Unimed, okay? We will miss you so much. Mama nak dia tak? Okay, lagi macam mana? Macam mana? Okay, selamat pagi Dr. Asia. I hope you please take care of yourself and I love you. Hey, doctor, good luck, all the best and take care of your life. Love you. Doctor, semoga berjaya di sana. Be the future. Doctor, I love you. Thank you so much. Doktor, saya harapkan doktor berada di tempat baru ni dengan itulah janganlah 20 blok. Kita orang di sini ni, terutama saya, Mekno, aka L-E-E-N-A-Z-S-E, Lina Zab. Dengan ucapan terima kasih di atas segala jasa yang dicurahkan. Budi muka kenang jasa muka saja sepanjang tahun. Sebab, hi doktor. Hi doktor. Thanks for everything. And gonna miss you doktor. Bye. Hi, love you, doctor. Bye-bye. Gonna miss you. Thanks for everything. Dah. Doktor, terima kasih. Terima kasih for everything. Terima kasih kepada kasih saya dan hanya tunjuk aja yang diberikan. Semoga doktor berjaya. Belum. Okay. Mencok lah apa lah. Hello, Dr. Asia. We're gonna miss you. And sorry for everything that I've done. I hope the weather in Perlis is good and as nice as in Bangi. I love you. Hi doctor, I love you so much. Sedih sebenarnya, tak move to other place, but it's okay for you too. Sebab nak cari new experience, so it's good for you. Then I wish all the best in your life. Good luck for your future and the ball. Take care. Next. To doctor, thank you very much for teaching us quite long. And good luck in everything. See you. Dah start. Assalamualaikum doktor Asia. Saya kat sini nak ucapkan terima kasih sangat-sangat sebab selama ni doktor Asia, you so caring, sangat-sangat menjaga kami, sangat sayang kami dan kami juga sayang sangat-sangat dekat Dr. Asia. Dan saya minta maaf kalau ada tersalah, silap atau terkasar bahasa ke dengan Dr. Asia, tersinggung ke. Sorry, sangat-sangat itu bukan dari hati saya. Bukan kesilapan teknikal lah kot. Lepas ni, I miss you so much, doktor. Take care. Assalamualaikum doktor. Saya nak ucapkan terima kasih atas apa yang doktor dah ajar pada kami semua. Dan gonna miss you really much. I love you. Good luck. All the best there. Keep it tight. Pero semua. Hi doktor. Sebenarnya kita semua miss doktor juga. Jadi we all love you. Come back soon. Bye. Hi doktor. Semoga doktor berbahagia selalu di UM. Unimed. Dan juga semoga hadapi dunia ini dengan penuh sabar. Kami sayangkan doktor semua. Terima kasih kerana mengajar kami. Bye. Cakap. Tapi rasa macam ingat first kenal doktor masa dekat dog. Doktor ingat tak? Sedihnya. Entahlah, takpelah. Tapi semoga pas ni Allah sentiasa merahmati doktor. Okay, love you. Hey, Dr. Asia, I'm Vanessa. Thanks for guidance for this
exam. Now doctor gonna leave us soon, so I will miss doctor so much. Keep in touch and good luck. Mwah. Bye bye. My mother, what will I be? Shall I be pretty? Shall I be rich? Here's what she says to me. Yay, sera, sera. Whatever will be, will be. It's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. Okay.